adalah dipercayai dengan meluas bahwa pembebasan elektrik di ruang angkasa mungkin telah menghasilkan percikan api berbilion tahun dahulu yang membawa kepada permulaan kehidupan di bumi. Percikan elektrik ini menyebabkan asid amino dan bahan-bahan organik membentuk atom ringkas dan molekul kompleks yang penting untuk pembentukan kehidupan. Tidak hairanlah bahwa charge elektrik terus memainkan peranan yang amat penting dalam menentukan kesehatan dan kualiti kehidupan. Pada ketinggian melebihi 100 km, terdapat satu lapisan udara yang dipanggil ionosfera. Satu medan elektrik yang sangat besar terbentuk secara semula jadi di antara bumi dan ionosfera menjejaskan setiap benda hidup di bumi. Melalui perubahan dan penyesuaian, kita telah menjadi biasa dengan pendedahan kepada medan elektrik yang kuat itu. Oleh itu, sebarang perubahan dalam keseimbangan medan elektrik akan memberi kesan kepada kehidupan kita, meningkatkan kesejahteraan atau menjejaskan kesehatan kita. Hari ini kita menyaksikan penyakit berleluasa yang belum pernah terjadi sebelum ini dan masalah kesihatan yang menjejaskan setiap golongan masyarakat di setiap peringkat umur. Masalah psikologi dan penyakit berkaitan jantung turut membelenggui generasi muda, satu fenomena yang tidak pernah didengar dua dekad yang lalu. Ini sebabkan oleh ketidakseimbangan dalam medan elektrik di mana pembentukan charge elektrik positif bertambah di luar kawalan disebabkan oleh kemajuan teknologi dalam masyarakat. Pencemaran alam sekitar dan industri, radiasi dari telefon bimbit, ketuhar gelombang mikro, komputer, television, peralatan rumah, dan terutamanya menara jana kuasa yang mengeluarkan banyak charge elektrik positif yang menjejaskan kesehatan kita. Pendedahan tanpa kawalan kepada charge elektrik positif yang berlebihan boleh mengakibatkan masalah psikologi dan masalah berkaitan jantung, antaranya kesukaran untuk tidur, keresahan, tekanan, ketidakseimbangan sistem hormon dan imun, hipertensi, stroke dan penyakit jantung. Untuk mencapai kehidupan yang berkualiti dan sihat, keseimbangan medan elektrik mesti dipulih melalui penghasilan charge elektrik negatif untuk menentang charge elektrik positif yang terus bertambah. Terbukti secara saintifik bahwa tempat-tempat yang mempunyai charge elektrik negatif yang tinggi meningkatkan kesihatan dan kesejahteraan. Semua sel di dalam badan kita mempunyai keupayaan elektrik. Keupayaan elektrik ini membantu sel-sel kita dalam fungsi hariannya dalam mengekalkan kesehatan kita dan membuang toksin. Oleh itu, keupayaan elektrik yang tinggi menjadikan badan kita kuat dan sehat. Malangnya, keupayaan elektrik kita menurun mengikut usia, pencemaran, dan gaya hidup yang tidak baik mengakibatkan kesakitan dan penyakit. Untuk meningkatkan kesehatan anda, keupayaan elektrik badan anda mesti ditingkatkan dan dikekalkan. Memperkenalkan E-Life, kunci kepada gaya hidup yang lebih sehat dan lebih bertenaga. Hiduplah dengan penuh berkualiti melalui pemulihan badan elektrik yang seimbang dalam badan anda. E-Life adalah peneraju dalam terapi medan elektrik. Terapi medan elektrik telah diamalkan oleh ahli perubatan profesional berabad dahulu dan ia adalah cara menangani kesakitan yang terbukti dan membantu dalam pemulihan kesakitan. Melalui penyelidikan dan pembangunan yang terkini, E-Life meningkatkan kesehatan kita dengan mengecharge ion negatif ke dalam badan dengan menghasilkan keupayaan berboltan tinggi berbeza yang membentuk lapisan tebal ion negatif mengelilingi badan manusia, meningkatkan peredaran darah, menukar darah berasid kepada darah beralkali, mengimbangi dan membaiki sistem saraf otonomik anda, menghasilkan tenaga dalaman, dikenali sebagai Qi yang mengembalikan tenaga anda. Secara perbandingannya, bila badan kita didedahkan kepada charge elektrik positif yang berlebihan, sel-sel di dalam badan kita mengalami ketidakseimbangan elektrik pada sel membrane, penyekatan zat makanan, oksigen dan air, pengumpulan sisa buangan dan karbon dioksida, penambahan sodium dan hidrogen, peningkatan tahap asid dalam darah membawa kepada peningkatan risiko stroke, serangan jantung dan bala.
Dengan E-Life, keupayan elektrik negatif dipulihkan, menghasilkan fungsi membran sel yang stabil, pengambilan oksigen, air dan zat makanan yang lancar, pengkumuhan yang mudah, peningkatan ketelapan sel membran, penyongsangan balik tahap asid di dalam sistem darah kita. Ini bermakna badan Anda mendapat banyak faedah daripada keupayaan elektrik negatif yang dihasilkan oleh E-Life. E-Life membantu meningkatkan fungsi sistem saraf tunjang. Ia meringankan sakit kepala, kesukaran untuk tidur, tekanan dan kekacauan saraf. Sistem peredaran. E-Life mengurangkan risiko serangan jantung, hipertensi, stroke dan kencing manis. Sistem penghadaman. Ia meningkatkan penghadaman dan penyerapan zat makanan, menghapuskan sembelit. Sistem pembuangan air kecil. E-Life meningkatkan fungsi keseluruhan buah pinggang. Sistem imun. Ia menyediakan badan dengan sistem imun yang lebih kuat, seterusnya mengurangkan masalah berkaitan sistem imun seperti lelah, eczema dan alahan. Sistem rangka tubuh. E-Life meningkatkan pembentukan tulang, menghasilkan tulang yang lebih kuat dan melambatkan osteoporosis. Sistem lemak. Menguatkan kulit dan meningkatkan keanjalan seluruh struktur tubuh, membawa kepada penurunan berat badan. Akhir sekali, tetapi tidak kurang pentingnya, E-Life memperbaiki sistem kulit, meningkatkan keanjalan kulit dan mencegah pengenduran dan kedutan. Satu lagi manfaat E-Life ialah ia berupaya menurunkan dan menetralkan asid di dalam sistem darah. Disebabkan oleh pengambilan daging berlebihan dalam darah kita, asid boleh bertambah menyebabkan kehilangan kalsium di dalam tulang. E-Life melalui penstabilan pH mengekalkan paras pH dalam darah, seterusnya menurunkan paras asid dan melawan osteoporosis. E-Life ialah produk penjagaan kesihatan elektronik yang diperakui oleh ISO dan telah memberi penyelesaian masalah kesihatan pada ramai orang di seluruh dunia. E-Life telah diuji dan diperakui oleh pelbagai pertubuhan sains dan kerajaan di dunia. Kementerian Kesihatan Jepun dan Taiwan memperakui E-Life boleh meringankan masalah kesukaran untuk tidur, sakit kepala, sembelit dan sakit badan. Pentadbiran Makanan dan Ubat Korea memperakui E-Life sebagai mesin perubatan yang selamat. E-Life juga diperakui oleh pengeluar produk baik Korea, GMP. E-Life ialah satu-satunya produk rumah yang diperakui oleh Perakuan Sistem dan Perkhidmatan United Kingdom CE0120. Perakuan yang ketat ini mengesahkan E-Life sebagai jenama yang selamat dan dipercayai. Pentadbiran Keselamatan Makanan dan Ubat Republik China SFDA mengklasifikasikan E-Life sebagai alat perubatan di China, sementara Pentadbiran Makanan dan Ubat Amerika Syarikat USFDA memperakui bahawa ia membantu dalam neurologi dan ianya selamat untuk digunakan. Kementerian Kesihatan Itali serta banyak lagi kementerian kesihatan di dunia telah memperakui bahawa E-Life selamat untuk digunakan. Jabatan Sains Saraf Itali telah membuktikan bahawa E-Life membantu meningkatkan peredaran darah dan menukar darah berasid kepada berakali. Jurnal Perubatan dan Uji Kaji Kencing Manis, Pemakanan dan Metabolisme telah menyiarkan bahawa E-Life membantu meningkatkan peredaran darah dan menukar darah berasid kepada darah berakali. Sebagai pengeluar yang diperakui oleh ISO 9001 dan ISO 13485, anda boleh meletakkan kepercayaan anda kepada E-Life. E-Life mudah digunakan dan direka bentuknya mudah alih. Anda boleh menggunakannya di mana-mana, bila-bila masa. Dan yang paling bagus, ianya sesuai untuk setiap orang. Ianya tidak mempunyai sebarang kesan sampingan. Ia boleh digunakan secara serentak oleh dua orang dan seluruh ahli keluarga boleh mendapat manfaat darinya. E-Life, pelindung kesihatan untuk kehidupan yang bertenaga.